Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada 9 hari bulan Mac, Naib Presiden PAS Muhammad Amar Abdullah mendakwa yang Singapura lebih maju daripada Malaysia kerana tiada UMNO baru di sana. Apabila dia dengar dakwaan Muhammad Amar, pengerusi Barisan Nasional Johor iaitu Hasni Muhammad naik marah dan membidas PAS. Dan ia menegaskan bahawa Singapura boleh menjadi lebih maju jika ia dipimpin oleh UMNO baru. Wah, betul kata Hasni. Singapura boleh jadi lebih maju jika dipimpin oleh UMNO baru? Hasni juga berkata bahawa rakyat Malaysia yang menyeberang ke Singapura setiap hari untuk bekerja bukan saja terhad kepada rakyat Johor. Mereka termasuk orang dari Kedah dan Kelantan, dua negeri yang ditadbir oleh PAS. Kedua-dua, Muhammad Amar dan Hasni telah berdebat semasa kempen pilihan raya negeri Johor. Topik utama PRN Johor ni ialah isu migran Malaysia di Singapura. Ramai antara anda sedar yang ekonomi Johor telah terjejas teruk akibat pandemik coronavirus, di mana sekatan perjalanan yang ketat dengan Singapura yang melibatkan banyak syarikat di Johor. Syarikat ni terpaksa tutup kedai kerana banyak bisnes yang bergantung pada pelanggan Singapura terpaksa henti berniaga kerana tiada pelanggan, dan ramai pekerja dihentikan kerja kerana tak ada pelanggan dan bisnes tak boleh buat duit. Bukan sahaja tak ada untung, tetapi tak ada duit langsung. Jadi, betulkah Singapura tu boleh lebih maju jika UMNO baru mentadbir negara tu? Saya bagi 5 alasan. Isu perkauman yang pertamanya. Sekarang di Singapura, semua bangsa iaitu Cina, India dan Melayu diarahkan oleh kerajaan Singapura tinggal di satu kawasan. Jadi, isu perkauman tidak jadi masalah kerana jiran masing-masing dari pelbagai kaum dan mesti bermesra satu sama lain. Di Malaysia pula, beberapa kawasan kediaman hanya diduduki orang Melayu saja atau orang Cina saja atau orang India saja. Satu lagi, dalam setiap bidang di Malaysia, isu perkauman timbul. Dalam pendidikan, dalam biasiswa pelajaran, dalam isu tempat semayang, dalam isu kontrak, pekerjaan dan sebagainya. Jadi, isu perkauman ni membawa masalahnya. Jadi, jika UMNO baru mentadbir Singapura, isu perkauman iaitu racism akan meningkat. Alasan yang kedua ialah pencemaran alam sekitar. Di Singapura, air kotor diproses sehingga ia selamat diminum. Air kotor, air najis dan sebagainya. Sampah dibakar dan selepas itu dijadikan bahan untuk projek tebus guna tanah, reclamation project. Sesiapa yang mencemar udara, sungai dan tanah didakwa dalam mahkamah, didenda dan dipenjarakan. Kerajaan Singapura menguatkuasakan undang-undang alam sekitar untuk meningkatkan kualiti udara, melindungi air minuman dan mengurangkan pendedahan kepada bahan kimia toksik. Di Malaysia pula, ahli politik dan kroni pentingkan buat duit. Mereka tidak peduli jika kimia toksik dibuang ke dalam sungai seperti di Johor dan juga di Selangor, ataupun kebakaran sampah toksik mencemar udara dan sungai seperti di Sungai Petani dekat Kedah, ataupun pencemaran alam sekitar dari bahan sisa radioaktif dan juga boksit yang berlaku di Pahang. Jadi, kalau Singapura ditadbir oleh UMNO baru,
Singapura akan kehilangan kedudukannya di dunia sebagai salah satu tempat yang paling kurang tercemar di bumi. Alasan yang ketiga ialah tentang sumber kekayaan alam semula jadi. Singapura tidak ada langsung sumber kekayaan alam semula jadi seperti bahan galian iaitu biji timah, emas, manganese, copper dan boksit. Ia tidak ada beratus-ratus ribu hutan rimba untuk mendapat kayu balak. Ia tidak mencukupi tanah untuk ladang getah ataupun ladang kelapa sawit. Ia tidak mempunyai minyak petroleum dan gas. Singapura ada pelabuhan yang dalam dan dengan pelabuhan ini Singapura telah terjadi pelabuhan yang kedua sibuk di dunia. Lokasinya yang strategik sebagai hub pengangkutan untuk ASEAN, Asia dan Australasia menjadikannya lebih mudah untuk mengeksport barangan perkilangannya. Di Malaysia, kita kaya dengan kekayaan alam semula jadi seperti balak, kelapa sawit, minerals dan juga petroleum. Tetapi oleh kerana pentadbiran UMNO baru, yang untungnya ialah ahli politik dan kroni. Ahli politik atau VVIP beri laluan supaya permit membalak diberi kroni misalnya, yang dapat kekayaan dari penjualan balak atau kelapa sawit ialah ahli politik dan kroni. Sama juga dengan permit galian. Rakyat tidak merasa langsung. Kalau ada, mungkin dapat kodak-kodak saja. Jadi, kalau Singapura ditadbir oleh UMNO baru, ramai pemilik perniagaan akan melabur di negara lain kerana siapa nak bagi 50% equity ke bangsa Melayu yang tiada kena mengena dan tidak membina syarikat yang maju tu. Alasan yang keempat, rakyat sumber negara yang penting. Sumber negara yang penting sekali ialah rakyatnya. Aset terbesar dan yang paling penting ialah human capital. Siapa yang kuat berusaha, kuat belajar dan mendapat ilmu akan diberi pelbagai peluang dalam bisnes, pelajaran dan keusahawan. Singapura pentingkan meritokrasi. Rakyatnya boleh bertutur dan memahami bahasa Inggeris dan juga Mandarin. Budak sekolah di Singapura belajar bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan juga bahasa Mandarin di sekolah. Mereka berkomunikasi dengan mudah dengan komuniti perniagaan antarabangsa yang lain. Di Malaysia pula, sesiapa yang cakap Inggeris diejek atau dihina kerana Melayu nasionalisme menganggap mereka tidak patriotik. Melayu ekstremis mahu sekolah vernacular ditutup, walaupun ramai ibu bapa Melayu hantar anak mereka ke sekolah vernacular kerana tahap pendidikannya lebih tinggi dari sekolah kebangsaan. Murid yang bukan Melayu yang pandai tidak diberi beasiswa. Ini murid dekat Malaysia yang bukan Melayu. Jadi negara lain seperti Singapura, Taiwan atau Eropah, Australia dan Amerika Syarikat yang untung kerana mereka sedar yang murid yang pandai boleh diberi peluang dan ia akan menolong negara itu berkembang dan maju. Jadi, jika UMNO baru mentadbir Singapura, tahap pelajaran di sekolah akan turun kerana rasisme atau racism akan muncul. Meritokrasi tidak diutamakan kerana hanya hak orang Melayu akan dipentingkan dan bahasa Inggeris dan Mandarin tidak akan dibenarkan di sekolah. Oleh kerana meritokrasi tidak dipentingkan, tetapi yang penting ialah kabel ke atas, ke ahli politik UMNO baru. Jadi ramai rakyat Singapura yang bijak dan berusaha akan keluar dari negara itu kerana sumbangan mereka tidak akan dihargai. Dan yang kelima ialah keagamaan dan NEP, New Economic Policy.
walaupun Malaysia negara yang pelbagai bangsa, hak orang yang bukan Islam dan bukan Melayu diketepikan. Hanya hak-hak orang Melayu dan mereka yang agama Islam muncul ke depan. Orang bukan Melayu dianggap pendatang. Di Malaysia, NEP atau Dasar Ekonomi Baru hanya menguntungkan golongan elit Melayu dan mereka cuma sebahagian kecil penduduk Melayu. Kroni jadi lebih kaya dan yang jadi jutawan dan bilioner ialah ahli politik dan kroni yang ada kabel ke atas. Di Singapura, siapa yang berusaha dan rajin akan jadi maju dan kaya. Siapa yang boleh membangunkan negara itu akan diberi kewarganegaraan. Dalam 57 tahun, Singapura jadi negara yang first world status. Tetapi, kalau Singapura ditadbir oleh UMNO baru, nilai dolar Singapura akan jatuh dan mungkin jadi bankrupt kerana ahli politik akan curi duit rakyat seperti yang telah dibuat oleh banduan Najib Abdul Razak. Jadi, jika UMNO baru mentadbir Singapura, dalam sekelip mata saja, Singapura akan masuk ke dalam keluarga kleptokrasi dan jadi semacam banana republic seperti Afghanistan, Somalia, Zimbabwe ataupun Bangladesh. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.